Beralih ke Stadium Shah Alam, Selangor masih berbisa walaupun dengan ketiadaan Safi Salih apabila berjaya merekod kemenangan pertama di laman sendiri menentang Terengganu. Gergasi Merah Kuning mengasak kubu pertahanan Sang Penyu menerusi cubaan awal Amirul Hadi Zainal, namun cubaannya terkena tiang. Serangan bertali arus dari pasukan tuan rumah akhirnya membuahkan hasil. Fazli Saari membuka tirai jaringan pada minit ke-17 hasil hantaran kemas dari Adi Jaafar. Ini merupakan gol kedua berturut-turut bagi bekas pemain KL Plus ini yang juga berjaya menjaringkan gol ketika menentang Kuala Lumpur tempoh hari. Di awal babak kedua, Kapten Pasukan Amri Yahya menggandakan jaringan selepas berjaya memperdayakan penjaga gol Terengganu, Syarbini Alawi. Muka baru Selangor, Azidan Sarudin mengukuhkan kedudukan pada minit ke-56 melalui rembatan deras dari luar kotak penalti. Selang 14 minit kemudian, pasukan pelawat mendapat peluang untuk merapatkan jurang apabila Abdul Hadi Yahya dikasari di dalam kotak penalti. Penyerang prolifik Asyari Syamsuddin berjaya menyempurnakan sepakan penalti tersebut di minit-minit akhir perlawanan. Di minit-minit akhir perlawanan, Abdul Hadi Yahya menjaringkan gol kedua buat Sang Penyu, tetapi pasukan tuan rumah berjaya bertahan untuk mengutip kesemua tiga mata.